Amsal bab 30. Inilah kata-kata Agur anak Yake dari Masa. Berkatalah orang itu kepada Itiel dan Ukal, "Sesungguhnya aku ini lebih bodoh daripada orang lain, dan aku tidak mempunyai pengertian manusia. Aku tidak mempelajari hikmah, dan aku tidak mempunyai pengetahuan tentang Yang Maha Suci. Siapa naik ke langit dan turun? Siapa mengumpulkan angin dalam genggamannya? Siapa yang membungkus air di dalam jubahnya? Siapa menetapkan segala hal hujung bumi? Siapa namanya dan siapa nama anaknya? Engkau pasti tahu. Semua firman Allah teruji. Dia perisai bagi mereka yang berlindung kepadanya. Jangan tambahkan sesuatu pun kepada firman-Nya, supaya jangan engkau ditegurnya dan terbukti pendusta. Dua hal kupinta daripadamu. Janganlah kau tolak sebelum aku mati. Jauhkanlah daripadaku kesia-siaan dan perkara dusta. Janganlah beri aku kemiskinan atau kekayaan. Berilah aku makanan secukupnya. Jangan sampai aku kenyang lalu menyangkal engkau dan berkata, Siapakah Tuhan itu? Jangan sampai aku miskin lalu mencuri dan memfitnah nama Allahku. Jangan fitnahkan seorang hamba di hadapan tuannya, supaya jangan dia mengutukmu dan engkau dihukum. Ada keturunan yang mengutuk ayahnya dan tidak memohonkan berkat bagi ibunya. Ada pula orang yang menganggap dirinya tahir, tetapi belum juga bersih daripada kecemarannya. Ada orang yang matanya sangat bongkak dan kelopak matanya terangkat tinggi. Ada keturunan yang giginya seperti pedang dan rahangnya seperti pisau untuk membaham orang miskin dari bumi dan kaum tertindas daripada kalangan manusia. Si lintah mempunyai 2 orang anak perempuan. Berilah, berilah. Ada 3 hal yang tidak pernah puas, bahkan 4 hal yang tidak pernah berkata, Cukup. Alam barzak, rahim yang mandul, bumi yang tidak pernah puas dengan air, dan api yang tidak pernah berkata, Cukup. Mata yang mengolok-olokkan ayah dan mencemuh bimbingan si ibu akan dicungkil oleh burung gagak dari lembah dan dimakan oleh anak-anak Raja Wali. Ada 3 hal yang terlalu ajaib bagiku, bahkan 4 hal yang tidak kufahami. Jalan Raja Wali di udara, jalan ular di atas batu, jalan kapal di tengah lautan, dan jalan seorang lelaki dengan seorang gadis. Demikianlah perilaku si perempuan penzina. Dia makan lalu mengesat mulutnya dan berkata, Aku tidak berbuat salah. Atas sebab 3 hal bumi ini bergetar, bahkan kerana 4 hal ia tidak dapat bertahan. Kerana seorang hamba menjadi raja, kerana seorang bodoh kenyang dengan makanan, kerana seorang perempuan yang dibenci menikah, dan kerana seorang pelayan perempuan menggantikan tempat cikpuannya. Ada 4 hal yang kecil di bumi, namun sangat bijaksana. Semut, makhluk yang tidak kuat tetapi menyediakan makanannya pada musim panas. Landak, haiwan yang lemah tetapi membuat sarangnya di bukit batu. Belalang yang tidak mempunyai raja tetapi semuanya berbaris berpasukan. Dan cicak yang dapat kau tangkap dengan tangan tetapi ada di istana raja. Ada 3 hal yang gagah langkahnya, bahkan 4 hal yang gagah jalannya. Singa yang terkuat antara segala haiwan dan tidak mundur terhadap apa-apa pun. Ayam jantan yang angkuh atau kambing jantan dan seorang raja di hadapan pasukannya. Jika engkau bersikap bodoh dengan meninggikan dirimu, atau jika engkau ada niat melakukan kejahatan, tekapkanlah tanganmu pada mulutmu, kerana seperti susu yang diaduk akan menghasilkan mentega, hidung yang ditekan akan mengeluarkan darah. Demikianlah kemarahan yang digalakkan bakal mencetuskan sengketa. Amsal bab 31. Inilah kata-kata Lemuel, Raja Masa, yang diajarkan oleh ibunya kepadanya. Hai anakku, hai anak daripada rahimku,
Dan hai anak nazarku, jangan serahkan kekuatanmu kepada perempuan, dan jalan hidupmu kepada pembinasa para raja. Tidaklah patut bagi raja, hai Lemuel, tidaklah patut bagi raja minum air anggur, atau bagi para penguasa menginginkan minuman keras. Kerana jika mereka meminumnya, jangan-jangan mereka lupa kepada ketetapan, dan menyelewengkan hak semua orang yang tertindas. Berikanlah minuman keras kepada orang yang hampir mati, dan air anggur kepada orang yang getir hatinya. Biarlah dia minum dan lupa akan kemiskinannya, serta tidak lagi mengingat akan kesusahannya. Bukalah mulutmu demi mempertahankan orang bisu, dan bagi hak semua orang yang hampir lenyap. Bukalah mulutmu, adililah secara benar, belalah hak orang miskin dan orang melarat. Istri yang cemerlang, siapakah dapat menemukannya? Dia jauh lebih berharga daripada intan berlian. Hati suaminya mempercayainya, dan suaminya tidak akan kekurangan keuntungan. Dia berbuat baik kepada suaminya, bukan berbuat jahat seumur hidupnya. Dia mencari bulu domba dan rami, lalu dengan senang hati bekerja dengan tangannya. Dia seperti kapal saudagar, dibawanya makanannya dari jauh. Dia bangun ketika hari masih gelap, disiapkannya makanan untuk seisi rumahnya, dan bahagian tugas bagi setiap pelayan perempuannya. Setelah menimbangkan sewajar-wajarnya, dibelinya sebuah ladang, dan daripada hasil tangannya ditanaminya kebun anggur. Dia mengikat pinggangnya dengan kekuatan, dan menguatkan lengannya. Dia tahu bahawa usahanya menguntungkan. Pada malam hari pelitanya tidak padam. Tangannya diletakkannya pada pemintal, dan jari-jarinya memegang gelendong benang. Dia membuka tangannya bagi orang miskin, dan menghulurkan tangannya bagi orang melarat. Dia tidak mengkhawatirkan keluarganya ketika musim sejuk tiba, kerana seisi rumahnya berpakaian tebal. Dia membuat bagi dirinya permaidani, dan pakaiannya pun daripada linen halus berwarna ungu. Suaminya dikenal orang di pintu gerbang ketika dia duduk bersama para tua-tua negeri. Dia membuat pakaian daripada linen lalu menjualnya, dan dia menyediakan ikat pinggang bagi para pedagang. Kekuatan dan kehormatan adalah pakaiannya. Dia tersenyum terhadap hari yang mendatang. Dia membuka mulutnya dengan hikmah, dan ajaran kebaikan hati ada di lidahnya. Dia mengawasi jalan rumah tangganya, dan buah hasil kemalasan tidak dijamahnya. Anak-anaknya bangkit dan menyanjungnya, suaminya pun memujinya. Ramai perempuan yang perbuatan mereka sangat baik, tetapi engkau melebihi mereka semua. Daya tarikan memperdaya, dan kecantikan cuma kesia-siaan. Tetapi perempuan yang takut kepada Tuhan akan dipuji-puji. Berikanlah kepadanya hasil tangannya, dan biarlah hasil kerjanya memuji-mujinya di pintu-pintu gerbang.